pada seluruh rakyat Sarawak. Kamu suka tak kalau pekerja dari Bang Lani datang ke Sarawak untuk bekerja? Kalau saya bantah. Sebab saya tahu Sarawak itu jadi macam Semenanjung sini ya. Kerajaan Sarawak memang berhati-hati dalam menerima orang-orang luar. Tak nak ada yang masuk berjuta-juta, keluarnya tak nampak muka. Tak ada satu pun yang keluar. Berjuta-juta masuk, tak ada satu pun yang keluar. Contoh dah ada, Cik Takif. Contoh dah ada dekat sana. Di balik keindahan hutan hujan dan kekayaan budaya yang membentuk identitas Sabah dan Sarawak, tersimpan kekhawatiran yang semakin nyata, yaitu ketakutan menjadi Malaides. Istilah itu kini bergaung di kalangan masyarakat lokal. Bukan sekadar permainan kata, tapi sebuah ekspresi keresahan terhadap arus migrasi dan dominasi politik dari Semenanjung, yang sekarang lebih mencolok dikuasai oleh kaum pendatang dan pekerja imigran asal Asia Selatan. Ketakutan bahwa tanah Borneo ini, yang dulunya dijanjikan sebagai rakan setara dalam pembentukan Malaysia, perlahan berubah menjadi tanah pinggiran yang hanya menjadi pelengkap dalam peta federasi. Digunakan untuk memekarkan apa yang kini terjadi di Semenanjung. Masyarakat di Sabah dan Sarawak mulai merasa terdesak. Di kota-kota besar, kehadiran orang-orang dari Semenanjung kian mencolok. Bukan hanya sebagai pendatang, tapi sebagai pengambil ruang, peluang, dan tidak jarang kuasa. Isu pengambilan tanah adat, pengangkatan pegawai tinggi dari luar negeri Borneo, serta rencana pembangunan yang tak mencerminkan keperluan penduduk lokal, telah menjadi bara dalam sekam. Kini, gerakan untuk menyekat, atau setidaknya menapis kedatangan dari Semenanjung semakin gencar. Bukan karena membenci, tapi karena ingin melindungi. Melindungi warisan, melindungi identitas, dan melindungi hak yang dulu pernah dijanjikan tapi belum sepenuhnya ditepati. Sabah dan Sarawak tidak ingin menjadi pelengkap yang hilang arah. Karena Sabah dan Sarawak sudah sangat mengetahui bagaimana kondisi warga lokal Semenanjung, yang kini semakin digeser oleh warga pendatang asing dan tidak dapat berbuat banyak. Sabah dan Sarawak tidak ingin menjadi seperti itu. Mereka ingin menjadi tuan di tanah sendiri. Ketakutan menjadi Malaides adalah cerminan dari luka lama dan janji yang belum lunas. Ditambah isu pelemahan masa depan rakyat Sabah dan Sarawak apabila terjadi kebanjiran pendatang dari Semenanjung. Selamat petang guys. Saya ingin bertanya ya kepada seluruh rakyat Sarawak. Kamu suka tak kalau pekerja dari Bang Lani datang ke Sarawak untuk bekerja? Kalau saya bantah. Sebab saya tahu Sarawak itu jadi macam Semenanjung sini ya. Payah teruk. Banyak Bangla dekat sini. Buka kedai lah, buka apalah. Padahal dulu mula-mula dia orang hanya bekerja. Tapi lama-lama mereka semakin naik ke atas. Saya memang bantah habis. Sebab saya tengok-tengok. Kalau kamu tanya sama orang yang pernah merantau di Semenanjung Malaysia ni, mereka akan pasti tolak. Sebab baru-baru ini saya dapat berita Abang Joe kita mendapat kunjungan daripada wakil dari Bangladesh yang untuk membawa kerja Bangladesh ke Sarawak. Jadi saya bertanya kepada rakyat Sarawak, kamu suka tak kalau Sarawak sana menjadi macam Semenanjung Malaysia di sini? Merasakan hal tersebut, orang Semenanjung pun sebagian seakan tidak terima. Merasa didiskriminasi, dan ternyata takut juga apabila ditinggalkan. Padahal selama ini yang berlaku, orang Semenanjunglah yang justru mengesampingkan rakyat Sabah dan Sarawak. Baru di saat mereka merasa tertekan oleh gempuran warga asing, mereka mulai melirik Sabah dan Sarawak kembali. Banyak dari orang Semenanjung yang kini hijrah ke Sabah dan Sarawak. Lantas saja, hal ini ditanggapi oleh orang Sarawak yang merasa dituding macam-macam. Padahal yang mereka lakukan adalah sah, agar dapat maju secara mandiri dan tidak menjadi Malaides. Kerajaan Sarawak baru umumkan peraturan baru, iaitu semua pekerja luar Sarawak, termasuk dari Semenanjung dan Sabah. Waalaikumsalam Besi. Assalamualaikum. Selamat malam. Okey, seperti yang anda lihat BTT di awal video BTT saya tadi, Encik Takif ni mengatakan Sarawak baru mengeluarkan undang-undang siapa-siapa pekerja dari luar Sarawak nak masuk Sarawak harus menggunakan permit. Untuk ketahuan Encik Takif, okey, penggunaan permit ni dah lama dah, bukan baru sehari dua. Video Cik Takib pun baru 2 hari lepas.
Okey, Cik Takib baru sedar ke ataupun baru tahu ke tentang isu ni? Okey, siapa-siapa saja okey yang masuk ke Sarawak harus menggunakan pasport, yang bekerja di Sarawak harus menggunakan permit, okey? Sebab benda ni dah termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan di bawah perkara 161E bracket 4. Kena banyak lagi membaca Cik Takib sebelum nak mengulas hal ni. Tapi yang tak seronoknya bila Cik Takib cakap, adakah ini membuka ruang kepada diskriminasi? Okey, adakah pekerja-pekerja daripada federal yang nak datang bekerja di sini seolah seperti tidak dialu-alukan? Encik Takib, dari sudut mana diskriminasi akan berlaku? Okey, rasa-rasanya rakyat Sarawak tak seteruk yang Encik Takib katakan. Bahkan orang-orang Semenanjung yang bekerja di Sarawak ni rasa tak ingin pulang ke Semenanjung. Ya, memang benar apa yang Encik Takib cakapkan. Adakah keputusan ini, okey, adakah tindakan ini betul-betul akan menjaga kepentingan orang Sarawak? Yes, memang betul akan menjaga kepentingan orang Sarawak. Okey, kerajaan Sarawak memang berhati-hati dalam menerima orang-orang luar. Tak nak ada yang masuk berjuta-juta, keluarnya tak nampak muka. Tak ada satu pun yang keluar. Berjuta-juta masuk, tak ada satu pun yang keluar. Contoh dah ada, Cik Takib. Contoh dah ada dekat sana. Cik Takib tak tahu ke sengaja menimbulkan isu ni untuk apa sebenarnya? Adakah Cik Takib betul-betul tak tahu? Ataupun memang sengaja nak memanaskan keadaan tengah panas? Okey, sebab kebelakangan ni asyik-asyik orang Semenanjung, orang Melaya mengulas hal-hal Sarawak. Jadi saya dah bagi tahu, okey, terlalu banyak okey netizen daripada Semenanjung yang nak ulas tentang Sarawak. Okey, tak payah risau. Okey, kerajaan Sarawak pandailah mengurus takbir Sarawak ni sendiri. Jadi tak perlulah risau nak mengulas apa-apa isu. Okey, urus je lah dan takbirlah urusan dekat sana. Itu lebih baik. Okey, untuk kita orang Sarawakian, kita orang adalah special. K dalam IC kita orang sangat-sangat istimewa. Okey, sayangi Sarawak. Okey, kini tu banyak orang cemburu dengan Sarawak. Banyak orang merah mata dengan Sarawak. Okey, mun pilihan raya akan datang, if ada dengan parti-parti baru, okey, atau parti-parti yang memperjuangkan hak itu dan ini, jangan mudah kabur mata. Okey, jangan mendengar guruh di langit, air di tempayan dicurahkan. Takut yang dikejar tak dapat, yang dikendung berceceran. Kerajaan yang dipimpin oleh Premier Banjul itu dah beri yang terbaik. Okey, so jangan mudah terpedaya dengan parti-parti yang tentu asal usulnya. Okey, kaji dulu. Satu-satu parti kita orang kaji dulu. Okey, takut kelak ada parti, okey, anak bangsa yang dipergunakan, yang dibalacikan oleh orang-orang luar untuk mengambil kepentingan dalam Sarawak tu. Sarawak tu dengan hasil sumber perut buminya yang banyak menyebabkan orang banyak merah mata, cemburu dengan Sarawak. Apatah lagi dengan perkembangan Sarawak ini tu. Hati-hati kita orang, okey? Hati-hati. Sayangi Sarawak tu. Bak kata Allah yarham Tok Nat. Okey? Aku bukan apa, aku just rasa setelah sekian lama Sarawak tu berdiri, okey, aku lahir di era 70-an. Okey, aku melihat pemerintahan dari satu generasi ke satu generasi. Generasi tu adalah generasi yang terbaik. Pertahankan. Okey, beri peluang dengan kerajaan yang ada kini tu untuk mengangkat Sarawak. Okey, jangan mudah diperkuda dan diperbudakkan oleh mana-mana parti yang cuba nak masuk, yang cuba mempergunakan rakyat lokal untuk bertahta dalam negeri Sarawak. Namun daripada itu, seperti yang dikatakan barusan, bukan Semenanjung namanya kalau tidak penuh dengan muslihat. Apapun cara walau amburadul pasti dilakukan agar dapat memenuhi hasratnya. Walaupun Sabah Sarawak terlihat sudah jauh lebih pandai, akan tetapi tidak sedikit juga yang masih meragukannya bisa bertahan dari rayuan Semenanjung. Selama Sabah dan Sarawak masih menjadi bagian dari Malaysia, maka pengaruh Semenanjung akan selalu mencengkram kuat. Baik jika untuk kemajuan, namun sangat mengerikan jika kemajuan yang dicapai tidak berarti bagi warga lokal. Sekali kebobolan oleh warga asing, niscaya sampai kiamat tidak akan berhenti digerus seperti yang terjadi di Singapura dan Semenanjung. Untuk itu, banyak muncul gerakan Sabah dan Sarawak yang ingin memerdekakan diri dari Malaysia.
Salam sejahtera semua. Adil Katalino Bajuramin Kasaruga Basengat Kajubata. Bertemu lagi dengan saya. Syukur. Walaupun banyak yang mengecam, banyak yang tidak suka dengan kenyataan saya tentang kemerdekaan ini, tentang kemerdekaan negara Sabah dan negara Sarawak. Syukur terhadap Ilahi, saya masih berada di posisi saya saat ini. Walaupun ramai di antara mereka yang menjadi tali barut dan tag Polis Diraja Malaysia. Syukur kepada Ilahi. This message for all the Sabahan and Sarawakian, whatever where you are. We have to tell the world that we don't want to be part of Malaysia anymore. Selama 63 tahun kita bersama-sama dengan Malaysia. Kita tidak mendapat apa-apa kemajuan ataupun kemakmuran bersama Malaysia. Kita harus merdeka. Tidak ada cara lain untuk mengubah atau mengubah kerosakan Sabah dan Sarawak selain daripada merdeka. Kita harus tuntut kemerdekaan dengan segera. Sabah dan Sarawak jangan takut dengan Malaya, karena mereka bukan Tuhan untuk ditakuti. Jangan takut dengan Polis Diraja Malaysia. Mereka bukan raja di dunia ini. Jadi, saya menyeru kepada Sabah dan Sarawak, segera buat referendum supaya kita keluar dari penjajahan ini. Dan kepada orang-orang Malaya, saya tidak membenci kamu. Musuh kami bukan kaum dan agama, tetapi kekuasaan penjajahan yang menindas kami, Sabah dan Sarawak. Kami juga bangsa yang merdeka. Kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Bukan hanya orang Malaya yang berhak untuk merdeka. Seperti mana Malaya mengusir penjajah di tanah Melayu, begitu juga Sabah dan Sarawak harus mengusir penjajahan Malaya dari bumi Sabah dan Sarawak. Kita tidak mau lagi sebagian daripada Malaysia. Kamu jadikan ladang Sabah dan Sarawak untuk mengaut keuntungan kamu, untuk memberikan makanan kepada anak cucu cicit kamu, sedangkan kami di Sabah dan Sarawak kelaparan. Kamu sengaja memiskinkan kami. Kamu sengaja menakut-nakutkan kami dengan tindakan PDRM. Hei, Polis Diraja Malaysia, segera berhenti untuk menyekat suara kami untuk merdeka. Karena kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Sabah dan Sarawak juga berhak untuk merdeka. Di belakang saya adalah bendera Malaya. Saya menerbalikkan bendera ini, tanda protes saya kepada negara haram Malaysia. Sekian, hanya itu dari kami. Bangkitlah anak Sabah dan Sarawak. Terus merdeka. Teruskan perjuangan. Jangan takut. Kami ada di depan Anda. Teruskan menyokong. Sabah Sarawak harus keluar dari Malaysia, penjajah Malaya. Sekian, Adil Katalino Bajuramin Kasaruga Basengat Kajubata. Suka lah Malaysia, ada duit. Malaysia okey lah, number one.